Dengar Randau Digital Sarawak dibayangkan kita oleh Sarawak Multimedia Authority SMA dengan kerjasama Angkatan Zaman Mansang Azam Sarawak. Bukan ni cara Mensia Mayuh tu tadi boleh ngambil bagi dalam program tu. So, nemu kasidak tertarik oleh ngagak aktiviti bertemu engkau Raban Pustaka Negeri dikenak maik program di diberi nama Pandai tertarik untuk ngagak endur pelilih sidak di diau. Tanya ngagak Freddy siapa? Okay. Siapa? Freddy. Okay, terus ke Freddy. Okay, jadi nanti visi orang berminat akan ngatur ke program Pandai tu. Jadi zon selatan ngau tengah Sarawak sidak tau nulis surat rasmi tau ke bertelepon ngagak encik di Serikat. Tau ke Nur Fatini apa ni, bah alamat bahagian perkhidmatan maklumat sektor perkhidmatan perpustakaan Pustaka Negeri Sarawak Jalan Pustaka off Jalan Stadium 930-50 Kuching Sarawak atau tau ke terus telefon guys dah telefon telefon bimbit ataupun 013-804-4220. Tali jalan terus ya ialah 082-449-126. Email lagi, email librarian@sarawak.gov.my. Dengar Randau Digital Sarawak dibayangkan kita oleh Sarawak Multimedia Authority SMA dengan kerjasama Angkatan Zaman Mansang Azam Sarawak.